33 right. 30 gong 3 left. 30 crest and 4 left. Into long 3 right. 36 left and 6 right. Into 2 left. 30 long 3 right. 15 when hairpin left. Into 6 right. And 4 left. Into 3 right. Tightens. Into 3 left. Into 3 right. 35 left and 3 right. 33 left. 53 right. Into long 3 left. 34 right. Into 3 left. 50 long 4 left. 70 open hairpin right. 35 left. Into 3 right and long 2 left. 33 right. 33 right. 30 long 3 left. 34 right. Tightens. 33 left. 30 long 4 right. Tightens. Into 5 left and 4 right. 30 long 3 left. Into 3 right. 30 long 4 left. 52 left. Into open hairpin right. Into long 5 left. Tightens. 30 long 3 left. Tightens. 30 long 3 right. 53 left. 34 right. Into 2 left. Straight 100. 30 long 4 right. Tightens. Into 3 left. 32 right. Opens. 70 long 4 left. 53 right. 33 left. 53 right. Tightens. Into long 4 left.